for taking your time sebab saya terpaksa buat juga supaya kamu boleh siapkan you punya assignment. Okay, so untuk malam ni saya nak cover ke subtopik 6.2, equilibrium of a uniform. So before that, buka nota kamu, buka surat 8. Okay, kalau ada soalan boleh terus tanya ataupun angkat tangan Saya rasa saya tak akan ambil masa lama lah malam ni. Alright. Okay, so in 6.2, kita ada few learning objective. Untuk yang pertama ialah learning objective 6.2. We have to state the physical meaning of cross, which is vector product of torque. So hari ni kita nak belajar apakah torque. Okay. And B, we have to define and apply torque. Okay. So macam yang kita dah tahu, chapter 6 ialah chapter rotational motion. What is mean by rotational motion ialah kita ada satu objek yang rotate, okay, ataupun berpusing. Okay, so dia bukan membentuk bulatan, dia ialah rotate. Kalau maksudnya rotate, dia ada satu fixed point. Okay, so dia ada satu fixed point. Alright, so in chapter 2 kita dah belajar linear motion. Dalam linear motion, torque kita panggil sebagai force, which is Newton. And dalam rotational motion, kita menggunakan dia, simbolnya ialah torque, which is the unit is Newton meter. Okay, and torque dia bukanlah force. Dia ialah, kalau kamu tak unit dia pun berbeza. Kalau unit force, Newton. Okay, kalau torque unit dia ialah Newton meter, dia ialah moment of force. Okay, so dia bukan force. Cuma kalau kita nak bandingkan, kalau rotational motion, kita panggil torque. Kalau linear motion, kita panggil sebagai force. Okay, so from the definition, torque is the tendency of a force to rotate object about an axis of turning effect produced by a force. Ataupun kita panggil terus torque ialah cross product between force and radius. Okay. So equation dia ialah torque equals to RF sin theta. Yang penting sekali untuk you punya assignment, you tahu how to use torque punya formula. Okay. So kalau kita tahu torque ini ialah moment of force. So dia ada R ialah radius ataupun distance between pivot point and the point of application. Okay, for example, you ada satu nut dan you ada satu spanner. You nak pusingkan this nut, you menggunakan satu spanner dan kalau you tengok, dia akan membentuk satu bulatan. Okay, di manakah torque? Torque ialah hasil darab antara RF. R tu mana? Okay, bahagian yang kita pivotkan ataupun bahagian yang tidak bergerak sampai kita punya force. Itu ialah kita punya R. Okay, so F ini ialah force yang kita bagi, which is F ini yang kita pernah belajar 5 jenis force. Boleh jadi normal, weak, tension, friction, and external force. Okay, so and sin theta, and the theta ialah angle between R, jarak antara R dengan force tersebut. Angle between R dengan force. So yang paling penting ialah all these things yang kita perlu tahu. Right. So far ada soalan ke? Tiada, madam. Tiada. Okay. So saya ulang sekali lagi. Untuk membentuk satu bulatan, kita ada satu point kita panggil sebagai pivot point. Point yang tidak bergerak. For example, kita punya pintu. Yang ini kita punya pandangan atas pintu. Okay. Contoh pintu kita, you tarik. Pull. You pull the door. Bila you pull the door, you bagi satu force dekat pintu tersebut untuk dia dibuka. So, daripada pivot point ataupun angle tersebut sampai dekat force yang you apply ataupun tombol pintu tersebut, itu ialah R. Okay. Force yang kamu bagi itu ialah force and the angle between force and the R ialah theta. Okay. So, torque equals to RF sin theta. But it is a vector quantity. What is mean by vector? Dia ada magnitude and dia ada direction. Okay, how you want to get the magnitude? Kamu terus guna formula RF sin theta. And how you want to know the direction?
Okay, so you have to know kalau you bergerakkan dia clockwise, dia ialah positif. Kalau you gerakkan dia anti-clockwise, nilai torque kamu positif. Kalau you gerakkan dia clockwise, nilai torque kamu akan jadi negatif. For example, case yang ini. Torque saya positif ke negatif? Negatif. Yes, it is negative. Very good, because it is moving clockwise. Okay, so far so good. Okay, kalau you faham this basic concept, easy for you to do the assignment. Alright, so you have to know the condition for equilibrium of a rigid body. Before this, in chapter 4, kita belajar condition of equilibrium sahaja, which is total force equals to 0. Where force ini boleh terbahagi kepada dua. Summation of force in X sama dengan kosong. Summation of force in Y equals to 0. Tetapi, kalau untuk kita punya rigid body, kita ada satu tambahan lagi, which is summation of torque must be equals to 0. Okay, so kalau soalan UPS, sebab UPS boleh tanya soalan chapter 6 kan? Kalau tanya what is the condition for equilibrium of a rigid body, dia ada 3 condition. The first one, summation of force in X equals to 0. Summation of force in Y equals to 0. And summation of torque equals to 0. So, 3 kes ini menyebabkan kita punya objek yang bergerak dalam bulatan ataupun rotate, dia equilibrium. Okay. This one, assignment saya rasa tak ada kot tanya. But UPS boleh tanya. Okay. Boleh saya proceed? Boleh, madam. Boleh. Alright. Semua orang kira kan? Okay. So, untuk you settlekan soalan assignment you perlu tengok ataupun refer dekat nota kamu muka surat 10. Dia ialah problem solving strategy untuk you solvekan equilibrium of a rigid body. Okay. So, this is the step. Okay. Saya tak nak baca satu-satu. Kita terus tengok dekat example yang saya suruh kamu salin hari tu, semalam, tadi. You ada salin tak? Lah. Okay, alright. Okay, first, before we start do this example, saya nak kamu baiki dahulu dia punya final answer. Untuk A, dia bukan 248. Dia ialah 247.41 Newton. Okay. Untuk B, jawapan dia AY, bukan AX, ialah 196.20. AX ialah 247.41 Newton. Right. Okay, sambil you buat soalan example 4 ni, sebelah lagi you buka nota kamu pukul surat 10. So, dia berada bersebelahan. Okay, problem solving strategy, you buka, letak tepi. Example 4 ni pun, you letak tepi. Okay, boleh kita mula? Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh, alright. Okay, so saya rasa lepas kita dah buat example 4 ni, dia boleh membantu kamu untuk kamu settlekan soalan assignment kamu. Alright, so we have a traffic light hangs from a structure as shown in figure. The uniform aluminium pole AB, so kita ada aluminium pole AB. So ini kita punya pole is 7.5 meter. Okay, so saya tahu length AB ialah 7.5 meter. Okay. And it has a mass of 8 kilogram. So itu ialah mass of the pole, which is 8 kilogram. Okay. The mass of the traffic light is 12 kilogram. So mass traffic light 12 kilogram. And determine the tension of the horizontal. Soalan tanya tension berapa? Okay, so soalan tanya tension CD sama dengan berapa? And the vertical and horizontal component of the force exerted by the pivot A. So apa yang ditanya ni? Soalan B. Dia tanya, dekat point A, dia ada force
horizontal, which is AX sama dengan berapa, dan force vertical, AY sama dengan berapa. Okay, so ada 3 soalan kat sini. Okay, up until here, you faham? Faham. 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 Alright. Okay. So now, what is the first step to solve kita punya soalan? What is the first step? Free body. Come on, class. Yes, we have to draw free body diagram. Okay. So, untuk free body diagram, untuk chapter 8 ini, uniform equilibrium of rigid body, kita tak buat dalam bentuk dot ataupun square. Okay, so kita tahu kita punya objek sekarang ialah kita punya pole AB. So, this pole AB ialah kita punya free body diagram. So, objek saya akan berbentuk seperti ini. So, disebabkan dia sengit, you tak boleh luruskan dia. Okay. Right, so dah sengit dulu kisah this one. Right, apakah point yang pertama? Dia kata show all the forces acting on that object. Okay, kita belajar ada 5 jenis force. Okay, so force apa yang ada yang pertama dekat objek saya? Wait. Weight. Okay, so kalau weight dekat pole, weight akan berada di mana? Ke bawah. Bawah. Di point Kalau, B. kalau weight di point D, B, D. B. Okay. B bola. Yang lain? B juga, madam. B juga. Okay, so untuk objek yang panjang, weight untuk that object always berada di center of the object. Ingat tak kalau kita lukis kotak, kita ambil daripada tengah kotak. So kalau objek macam ni, kita juga ambil center of kita punya pole. So dia akan pergi downwards. So ini ialah weight pole. Okay, so far so good. Right, force apa lagi yang ada dekat objek saya? Ada weight dekat sini. Force apa lagi yang ada? Tension. Tension. Tension dekat mana? Come on class, help me. I will help you. B. Di Tali. mana? Di tali. Tali kita berada di CD kan? So ada tension dekat sini. So ini ialah tension. Kalau kita lukis kat free body diagram, dia bukan berada di hujung. Dia berada di somewhere here. Okay, so ada tension. What else do we have? Dekat pole saya. So kita ada traffic light yang hanging. So this traffic light is hanging. So traffic light ada weight. So kita akan ada satu weight of the traffic lights downwards. Weight of traffic lights downwards. Okay. Dan disebabkan dia berada di tiang ini, so we have one force we call as a reaction force. Okay. Sebab tu soalan B disuruh cari vertical and horizontal component of force at the point A. So bila satu objek melekat dekat satu tiang, dia ada satu force kita panggil sebagai external force. So this external force, sebab tiang dekat sini kan, so dia ada surface. Sebenarnya dia ialah normal force, but we call as a reaction force ataupun R. Okay, so kita akan ada satu force dekat sini. You name it, tak kisah pun. You nak name A boleh, F boleh, R boleh. Okay, so up to you. So saya nak jadikan dia sebagai force sahaja. Okay, so I know this force akan ada force in X component and force in Y component. Up until here kamu faham? Faham, madam. Madam. Faham. Alright, Faham, so kita ada 1, 2, 3 and 4 forces. Right, so settle. And dekat step yang pertama, point yang kedua dia kata pick any point you wish as a pivot point. Okay, so pivot ialah point yang tidak bergerak. So dekat soalan kita, dekat mana yang kamu nak pointkan sebagai pivot? Point A. Point A, Point yes. A. Very good.
Sebab soalan pun dah mention pivot A. So, A ini saya pointkan sebagai pivot. So, dekat sini saya boleh label juga this one as a pivot point. Okay, so ini saya pivotkan dia. Alright, so pivot dia tak boleh bergerak. Okay, and label distance R. So, we have 4 forces, akan ada 4 R. Later baru kita settlekan. Alright, so settle untuk step yang pertama. Okay, step pertama ni settle. Check. Okay, what is the second step? Dia kata resolving the forces. Okay, so tak bergerak pula. Step yang kedua dia kata resolving the forces. Construct a table. Ingat saya mention table. To resolve the force into X and Y component. Okay, yang ini macam kita pernah belajar sebelum ni. Total force in X equals to 0. Total force in Y equals to 0. Okay, so kita keluarkan dahulu force apa yang ada. Sekejap So, force yang ada ialah tension, weight by traffic light, weight by pole, and external force. Okay, so can someone help me to resolve force of tension in X and Y? Kalau tak ada orang buat, nanti kita habis lambat. Baik tolong. Macam yang kita biasa buat dekat kelas. X negatif kan, madam? Yes, X negatif. So, dia akan jadi negative T. Negative Betul? T. Right, buat Y component? 0. 0. 0. Yes, very good. What about W traffic light? X negative T, Y 0. X Komponen X, negative. Okay, itu T, T. Y Wait, about traffic light. X0, Y negative. Negative. W X traffic 0, light. Y negative. Okay. Dekat KML hujan ke? Sudah. Tak kan? Okay. So line should be okay. So say straightforward. Okay, what about F? X component. Positive F. Positive F X. Kenapa dia positive FX? Saya tak perlu resolve pun lagi. Kanan. Saya terus ambil je yang ni dulu. Saya tak nak cari angle lagi. Okay. So dekat Y ialah positive FY. Okay, so kita dah resolve. Step yang seterusnya dia kata, mana step yang seterusnya? Saya dah lupa step. Dia kata, kita kena samakan equals to 0. Sebab kita apply this one kita apply. First condition for equilibrium. Total force in X kosong, total force in Y kosong. Okay, so kita apply dekat kita punya table. Alright, so summation of force in X must be equals to 0 and summation of force in Y also. Okay, so kita settlekan dahulu X component. Summation of force in X sama dengan kosong, which is dapat negative T tambah Fx sama dengan kosong. So, I will get T equals to Fx. Betul? Betul. Betul, alright. So, but I don't know T and I don't. So, this will be first equation. I cannot solve the first part. Okay. So, what should I do? Saya akan berpindah kepada Y component. Summation of force in Y equals to 0. Negative W traffic light minus weight pole plus force by Y equals to 0. Saya tahu tak weight traffic light? Tahu. Tahu saya boleh carikan. So, berapakah weight traffic light? 12. Adakah 12? 12 darab 9.81. Berapa yang kita akan dapat? 117.72. 17.72 Newton. Kira terus weight pole.
Okay, so I have these two values. Saya akan dapat weight of the traffic light ialah negatif 117.72 tolak dengan 78.48 tambah Fy equals to 0. Okay, so can you help me solve this one? Saya akan dapat Fy equals to berapa Fy? 196.2. Point 20 Newton. Adakah soalan suruh cari force in Y component? Soalan A suruh cari tension dahulu, bukan force in Y lagi. Okay, tapi yang kita dah kira dapat yang ni tadi, dia ialah yang kita dapat dekat ni, 196.20. Okay, so kita selesaikan yang B, yang first part dahulu. Okay, but saya tak dapat tension lagi. So, disebabkan saya tak boleh solve dekat X dan Y, apa yang perlu saya buat? Kita pergi dekat part yang ketiga, total torque equals to 0. Okay, so yang ni yang kita nak apply yang kita dah belajar tadi. Okay, tengok tension. Okay, this one dia ada tricky sedikit. Okay, apakah info yang kita ada? Tension berada di sini. Okay, so saya lukis tension kat sini. Tension. Apa formula kita punya torque tadi? Torque sama dengan RF sin theta. Okay. Tension dekat sini kan, dekat point D. Okay. So, dia punya force ialah tension. Betul, kelas? Betul. Betul. What is the value for R? R ialah jarak daripada force sampai pivot. So, this is my force, point D ni. This is my pivot, point A. Berapakah jarak daripada D pergi dekat A? Adakah 7.5 meter? Bukan lagi. Bukan. Okay, so kalau kita lukis segi yang baru, okay, jarak sini ialah 3.8, sini ialah 37, dan ini ialah CD. Berapakah angle dekat sini? Berapa angle dekat sini? 53. Okey, yang kita nak cari sekarang ialah yang ini. Panjang antara AD. So, how I want to find distance between A to D? Jin Constant. Okay, so you nak guna soft, Syah atau Tawaf. Okay, soh lah kan. Soh ialah sin theta equals to opposite of 53 ialah entah kita tahu ke jarak tu. Tak tahu. Sekejap, soh. Sin 37. The opposite of 37 ialah 3.8 and the hypotenuse kita nak cari. So, sin 37 equals to 3.8 over H. So, berapakah H? Berapakah H kita, kelas? Adakah saya dah terputus? 6.31. 31 meter. So, kita tahu ialah 6.31 ialah jarak daripada A pergi ke D. So,
R-nya ialah 6.31. So, kita punya torque, okay. Ini saya buat slow-slow Okay, so R ialah 6.31, which is 6.31. Force untuk yang T ialah tension. Sin theta ialah angle between tension and the R. So from A pergi D ialah R. Berapakah angle antara tension dengan R? Yes, 37. Okay, so you know it is 37. But kita belum settle lagi. Kita tengok, adakah tension saya ini dia bergerak clockwise or anti-clockwise? Ni, bagi R, clockwise ke anti-clockwise? Anti-clockwise. Yes, it is anti-clockwise. Hence, kalau dia anti-clockwise, dia akan jadi positive torque. Okay, so far so good. Yes, madam. Yes, alright. Kita try yang wake traffic light pula. Okay, R traffic light and pivot. Berapakah R dia? Traffic light dekat sini, pivot dekat sini. Berapakah R dia? 7.5. 7.5. Yes, very good. Okay, 7.5, good. So we know the R is 7.5. So the force ialah weight traffic light dah kan? Force dia. Which is we know that the weight for traffic light ialah 117.72. Okay, tak apa, saya tulis dulu kat sini. Ialah 7.5, which is L. Lepas tu weight traffic light. What is the angle between the weight and R? So weight dekat sini, R dekat sini. Berapakah angle dia? 53, yes. Okay, very good. So weight dekat sini. So kita tahu dia ialah Z angle. So 53. Very good. Adakah dia bergerak clockwise or anti-clockwise? Sini, pergi dekat R. Clockwise ke anti-clockwise? Clockwise. Clockwise. Yes. Disebabkan dia clockwise, dia akan jadi negatif. Okay, very good. Okay, now we try weight of the pole. So, berapakah R? Weight of the pole sampai pivot point. Berapa kelas? 3.75. Yes, dia ialah 0.5 L, separuh daripada L. So daripada A pergi dekat B, dia ialah 7.5. Kalau weight of the pole, dia akan jadi separuh. So 3.75, which is 0.5 L. So weight of the pole, berapakah angle antara weight of the pole dengan kita punya R? Lima tinggal. Yes, it is the same. Also 53. Adakah dia bergerak clockwise or anti-clockwise? Clockwise. Clockwise. So dia akan jadi negative. Okay. Next, the last one. Force. Okay. So force saya berada di point A. Berapakah jarak R daripada force pergi ke pivot? Kalau tadi kamu kata ni 7.5. Yang ni 3.75. Kalau force saya berada dekat pivot? 0. Kosong. Yes, very good. It is 0. So any force yang berada di pivot, torque ni akan jadi kosong. And now we apply summation of torque equals to 0. Okay. Up until here kamu faham lagi? Faham.
Faham? Okay, so kita ambil yang torque tadi, which is summation of torque equals to 0. Yang ada tadi ialah positif length AD darab dengan tension sin 37 minus LAB darab dengan weight traffic light sin 37 tolak dengan length pole, which is 0.5 L darab dengan weight of the pole sin 37 equals to 0. Okay, sampai sini faham? Faham. Ya, Medium. Macam mana dapat yang Ya. 0.5 L tu tadi? sebab any weight of the pole, dia ialah always at the center of the pole. Okay, kalau weight diri tersebut, dia akan di tengah-tengah. So, panjang ni ialah 7.5. So, dia ialah half daripada 7.5. So, dia ialah sebenarnya 3.75 lah. Saya tak masukkan nilai lagi. Yang ni tadi, 3.75. Faham ke? Faham. Faham. Alright, so LAD tadi ialah angle. Salah Thank you. 53, 53. Okay, so sekarang kita masukkan nilai. LAD ialah positif 6.31 darab dengan T, which is unknown, sin 37 tolak LAB ialah 7.5 darab weight traffic light ialah 117.72. Apa 117.72? Betul. Lepas tu sin 53 tolak 3.75. Weight ialah berapa weight tadi? 78.48 sin 53 equals to 0. Sekarang ada berapa unknown? 1. 1. Yeah, so from here, kamu boleh straight away find T itu sama dengan berapa. Okay, tolong saya carikan nilai T berapa. Kira sesuatu jangan masuk terus semua dalam kalkulator. Untuk mengelakkan careless mistake. Ni 1. Ni 1. Kamu tolong kira, saya tak kira ni. Dapat berapa? Boleh ke? Wait, madam. Okay. Masih mencoba. Masih mengira. Okay. The Ya. first one ni betul tak kamu dapat 3.8 T tolak dengan 705.1153 tolak 235.038 sama dengan kosong. Sama tak? Good. Sama. Sama. Miss. Then, Hanya Sama, madam. cincai. 2, 4, Dapatlah T sama dengan 1. 247.41 Newton. So, terjawablah soalan untuk A. Dia tanya tension berapa. Dan soalan suruh cari force dekat X and Y. So, dekat Y kita dah jumpa dekat Y komponen tadi. Dekat X, dia ialah sama dengan T, which is 247.41
Newton. Okay. Kalau kamu jawab soalan assignment, janganlah tinggalkan jawapan bersepah-sepah macam ni. So, kamu buat summary pula. T sama dengan berapa? Fx sama dengan berapa? F berserta unit yang betul. So, senanglah saya nak marking. Kalau soalan yang sama lah. Ataupun lebih kurang. So far, faham ke? Faham. Faham. Faham, madam. Faham. Madam. Okay, perlukan example lagi? Perlukan example ke tak Faham. ya dah? Perlu. Perlu. Perlu, madam. Alright, satu lagi kita buat yang simple. Yang example 4 sebelum kita ubah. This one. Alright. Jumpa dah? Yang tadi kamu dah siap Dah. salin ke belum? Sudah. Belum. Yang lain dah siap salin ke belum? Perlu salin? Belum? Lambat Kau apa? Yang mana ni? Table dah? Sudah. Cekif yang mana cekif? Table ke calculation? Calculation. This one. Okay nah. Salin dulu. 2 minit. 1 minit. 60, 59. Saya tak ambil attendance untuk malam ni sebab siapa yang masuk kelas, dia bolehlah buat assignment. Kamu okey kan? Ke kamu dah buat assignment soalan nombor 2 ni? Belum, madam. Belum. Tak apa, slow-slow. Hari Jumaat Macam juga kena salah. hantar tu. So dah settle yang ni? Ya, salah. So dah settle malam ni. Stay out sekejap je. Boleh siapkan soalan nombor 2. Sebab kalau you buat esok, dia lain dah kefahaman you. So lepas kelas ni, cincai-cincai 9.30 kita habis. You terus sambung sampai pukul 10. So settle soalan nombor 2. Alright, Dah, boleh madam. proceed sebelum anak saya bangun ni. Okay. Kang bangun anak saya kan, tak boleh buat kelas lah. Right, so yang ni, dah jumpa. Madam, Ya, kenapa yang white di traffic sini. light tu dia anti-clockwise? Kenapa dia anti-clockwise? Alright, very good question. Okay, so force kita, dia berada di sini. Sekejap, saya guna pen merah. Ni, force kita yang ni kan? R dia mana? R dia berada di sini. So, tendensi untuk force saya bergerak ke sini. So, kalau dia anti-clockwise, angle dia 37. Betul? 37 ke 53? 53. 53. Kalau dia bergerak clockwise, dia nak kata, oh madam boleh tak kalau, dia clockwise kan? Bukan anti-clockwise. Dia clockwise kan? Sebab tu dia negatif. Okay, so ke bawah. Bukan dia anti Alright, kan, madam? so dia anti lah sebab tu dia negatif kat sini. Dia clockwise. Saya kira, okay. Wake saya dekat sini. Ni wake saya. Wake of my traffic light. Dekat mana R saya? My R is here. Dekat pole. Okay, so this is the angle 53. Okay, so this is pivot. Okay, alright. So dia bergerak sebab kalau dia bergerak clockwise, dia punya theta ialah 53. Boleh tak kalau saya nak ambil dia bergerak anti-clockwise? Boleh, tetapi angle dia bukan 53. Kalau anti-clockwise, dia akan jadi this angle. So, 360 tolak 53 jadi berapa? 307. 53. Ya, clockwise 307. Cuba tekan calculator. Sin 53 akan dapat 0.798. Kalau sin
307 dapat nilai yang sama cuma direction yang berbeza. So, boleh je ambil angle yang mana satu, clockwise, anti-clockwise. So, kalau clockwise tadi, dia akan jadi negatif. Sebab kalau you kira sign yang ini, dia akan dapat positif. Tapi you kena tambahkan negatif sign. This one, dia terus dapat nilai yang negatif. Boleh faham? Boleh. Boleh. Hartini faham? Menjawab ke? Hartini? Tidak faham. Tidak faham. Which part yang kamu tak faham? Masih juga madam yang tadi. Macam mana dia anti-clockwise dan Okay. Okay, so formula torque ialah RF sin theta. Okay, so contoh kita ambil wake traffic light. This is my pole. Ini saya punya wake traffic light. Okay, dengar betul-betul ya Tini. Okay, so this is my wake traffic light. Is my force. Okay, R ialah jarak daripada pivot sampai saya punya force. Ini my R. Okay, so theta ialah angle between force and R. So boleh jadi dua angle. Is either sini, which is 53. Ini antara weight force dengan R. Boleh juga jadi this part, which is this one ialah 307. Up until here, Tini faham? ya madam faham. Okay. Sekarang, kalau dia bergerak anti-clockwise, yang warna hijau, okay, so theta kalau anti-clockwise, anti-clockwise positif ke negatif? Dia positif. So, you tekan calculator, sin 307. Berapa nilai yang you dapat? Hati ni berapa you dapat? Negatif. Negatif Negatif berapa? 0.7986. 6. Okey, ini yang you dapat. Kalau you kata, madam, saya nak ambil yang 53, which is daripada force pergi ke R, dia bergerak clockwise. So, kalau clockwise, jawapan you punya formula akan jadi negative value. So, tekan calculator, sin 53. Dapat berapa? Positif 0.7986. 7. Adakah nilai yang sama? This one and this one? Sama tapi berbeza sign. Sign, tapi kalau you tahu, kalau you ambil di clockwise, you kena tambah negatif dekat depan dia. So, dia akan dapat nilai yang sama, sign yang sama. Jelas? Ya madam. Alright, okay. So, good question. Bukan you seorang you tak faham. This one baru first time you belajar kan? So, yang lain pun tak faham tapi diorang malu je. Alright, okay. Next, kita try buat this example. Saya target 9 suku 9,5 dah boleh habis dah ni. Right. Semua orang okey lagi? Line okey lagi? Okay. Okay, madam. Okay. Okay, madam. Alright, okay, ngam. Okay. Next, kita baca soalan example for yang lama. Okay, figure above shows a uniform 500 Newton beam. Okay, so info. Ini nilai apa dia bagi? The left end of the beam is hinged to a wall and is supported at the other end by a cable can support 18,000 Newton. What is the maximum weight? Also determine the magnitude and direction of the reaction force at the hinge. Okay, so dia bagi weight of the beam. Okay, so W beam equals to 500 Newton and hinged to a wall supported the other end by a cable can support 180 Newton. So kita tahu ni nilai apa ni? 1,800 ni. By a cable. Maximum. Nilai apa tu kelas?
Macam ada Zulkarnain seorang je kelas saya ni. Semua mana ni? Tension. Tension, yes. Why you say it tension? Because it said here is a cable. Right? So, tension is equal 100 Newton. And soalan tanya W sama dengan berapa? Also determine the magnitude and direction of the reaction force. Ingat saya kata, bila ada satu rod yang melekat dekat dinding, dia akan ada satu normal force. Which is that normal force we call as a reaction force. Okay, dekat mana? Ini saya punya beam. Ini saya punya dinding. So, ada surface. So, dia akan ada normal force which is kita panggil sebagai reaction force. So, R, misalnya magnitude and direction of R. So, R is equals to berapa? Okay, so far so good everyone. Yes, madam. Alright, can someone help me? What step first ialah lukis free body diagram. Macam mana free body diagram kita? Based on this diagram. Weight Okay, tengah. for siapa yang ada? Weight tengah, good. Bagus. Okay, weight of the beam. Okay, what else do we have? Tension. Tension. Tension ke mana? Hujung. Ujung. Okay, sini tension. Betul? This is my Betul. tension. Betul. And I know I have the angle 30 kat sini. Apa lagi yang ada? Reaction force. Reaction force. So, reaction force, dia akan macam ni. Kalau soalan tadi, reaction force pun macam tu kan? Mana tadi? So, tadi, dia dekat sini. She's this one. Dia akan ada Fx, akan ada Fy. Yang ni. Okay, so 6. Apa lagi ada? Settle? Adakah kita settle? Cepat ni, nak pergi kelas awal ni. Sekejap nak siap bangun. Dah. What about this one? Weight. So, another weight. Tapi, dia ialah 0.7 L. Bukan di hujung. So, kita settle lagi which is W. Okay, itu sahaja force yang kita ada. Next, kita settlekan X component and Y component dahulu. Okay, so tolong saya resolve. X. R. So, R dekat situ dia akan ada Rx, dia akan ada Ry. So, R untuk X component? Positive RX. Yes, positive Rx. Y component? Positive RY. Positive Ry. Good. Okay, what about tension? Negative TX. Negative Tx. Okay. Negative Tx. Lagi? Positive positive TY. Positive Ty. Okay. But, do we know Tx tu di sini kan? Ty di sini. Boleh kita resolve ke terus Tx dan Ty? Faham ke? Tak. Tak faham. Okay, so saya tahu T berada di situ. So, we can resolve T in Y and T in X. Yes, very good. Kamu kata dia ialah negative Tx. But negative Tx is also equivalent to negative T cos 30. Ingat lagi? Okay, so dia akan jadi negative T cos 30. Ty akan jadi, kamu kata positive Ty, which is good. And it's also equivalent to positive T sin 30. Okay, alright. Sebab yang kita ada tadi ni adalah nilai T, bukan nilai Tx ataupun Ty. Okay, alright. What about W? W of the beam. X component? Zero. Explain 0. Kosong. 0. If WB Kingham. Okay, what about W? Sama. Sama juga. Okay, now kita apply summation of force in X equals to 0
summation of force in Y equals to 0. Okay, adakah saya laju sangat? Tak. Tak, right. So, kita settlekan dekat X component. Okay, positive summation of force in X equals to kosong. Macam biasa, positif Rx tolak T cos 30 sama dengan kosong. Okay, so positif Rx equals to T cos 30. Ada berapa unknown sekarang? 2. Dua. Are you sure? I don't Satu. know Rx, but Satu. I already Satu. given Satu je. T. Kamu ni mudah sangat. Mudah sangat terpedaya dengan kata-kata manis saya. Okay, so dapat berapa ni? R in X. Satu 558.8. Okay. 1.558 Saya tak ada darab point. 10 kuasa 155. 39. Saya ada point. Hebat kan saya? Macam mana ni? Okey tak Tiffany? Saya ada point ni. Okay, madam. Adakah benda yang sama? Sama. Yes. Sebab saya ajar metrik. Okay. Ajar metrik kena nampak pandai. Okay. Summation of force in Y equals to 0. Positif RY plus T sin 30 minus WB minus W equals to 0. Okay. So, positif RY saya tak tahu. T I know 1800 sin 30. WB kita ada 500. Dah. W tiada, equals to 0. Now we have to unknown, but we can settle sedikit-sedikit. Tolong saya settlekan dapat berapa ni? Madam, saya nak tanya. Ya, Yang W tu kan tak payah yang mg kah? Terus guna 500. yes, because it is given 500 Newton. It's not give 500 kilogram. So, itu ialah Okay. weight. Okay, dapat berapa? 400. 400. Okay, so it is equals to negative 400 plus W. Betulkah? So now I have 1 and 2 unknown. I cannot solve. Soalan suruh cari apa ni? Tak baca Maximum soalan lagi. W. Imam. Maximum W. So tak boleh settlekan W. Kita ada X, tak ada Y. So kita tak boleh solve X, tak boleh solve Y. Kita kena pergi dekat top. Okay, so top. Kita buat sama-sama Okay, so kalau untuk top, kita kena pilih satu tempat sebagai pivot. Which point yang kamu nak pilih sebagai pivot? Mana-mana boleh. Yang mana kamu nak pilih? Zul, mana? Cepat, yang lain. Dah semakin kurang orang dah ni. Iverson, kenapa Kanan, senyap dia? kanan. Selalu bising. Kanan. Yang lain? Roha kata kanan. Yang lain? Kanan. Kanan. Ha? On. Kanan Maksudnya madam. tension. Kalau dekat Yes. Ya, dekat. Dekat tension. Susah ni kalau kat tension ni. R. Dek- Dekat R Dekat madam. arah minum. Yes, Warna merah. pivot. Dia bukanlah, memanglah boleh pilih dekat mana-mana. Kita pilih dekat mana point yang you tak ada info. Supaya dia boleh jadi kosong kat situ. Okay, so kita akan pilih dekat R. Yes, you boleh pilih kanan, tak ada masalah. Tapi dia akan jadi sedikit sukar. Saya nak test dia tadi. Sebenarnya saya dah tahu dekat mana. Okay, so saya akan pilih
this point as my pivot. Sebab saya tak tahu nilai R. Sedangkan nilai T saya tahu. Boleh faham? Boleh. Alright, okay. So, I dah pivotkan dekat R. Okay, kita settle yang pertama dahulu. So, berapakah torque di R? Torque sama dengan RF sin theta. Berapakah jarak daripada R pergi kepada pivot? Zero. Yes. So, kalau dekat point pivot, automatic torque dia kosong. Tak payah fikir dah. Okay. Settle. Okay. Tension. So, berapakah R daripada pivot pergi dekat tension? Tension dekat sini. Berapakah jarak daripada daripada pivot pergi dekat tension? Berapa? 30. 20. Are you sure? Tidak, Tension kita kat 30. hujung ni. 30. 30. Macam mana kamu tahu 30? Roha, macam mana kamu tahu 30? 30 ni angle, Roha. Oh. Faham tak? Okay. Siapa yang kata L tadi? Saya tak ada orang dah. Okay. So, dia kita boleh assume from here to here ialah L. Sebab dia tak bagi info. So, saya boleh anggap dia sebagai length. Okay. Sebab dekat soalan ni dia bagi daripada pivot pergi dekat weight ialah 0.7. So, from here to here dia ialah 0.7 L. So, saya anggap daripada hujung ke hujung dia ialah L. So, the R is L. What is the force? The force is tension. Sin. What is the angle between tension and R? Tension dekat sini. R dekat 30. sini. Berapa angle dia? 30. Yes. Okay. Adakah dia bergerak clockwise or anti-clockwise? Anti-clockwise. So, kalau anti-clockwise, dia akan jadi positif. Positif. Okay, very good. Next. WB. Okay, berapakah jarak daripada WB pergi pivot? 0.5 L. Yes, very good. So, you can assume dia ialah 0.5 L. Okay, so WB ialah WB sin. Berapakah angle daripada WB ke L? Sembilan. Yes, it is 90 degree. Adakah dia bergerak clockwise or anti-clockwise? Clockwise. Clockwise. So, dia akan jadi negatif. Very good. Ya. Yang 0.5 tu kan kita assume sendiri tu. Weight sentiasa berada di center of you punya beam. Faham ke? Jadi dia akan memang 0.5 lah. Ya, dia akan jadi separuh daripada panjang dia. Sebab panjang tu kita assume sebagai L. So, weight of the beam akan sentiasa dekat tengah. Yes, Roha. 0.5 tu macam 1/2 L lah kan? Ya. 0.5 kalau perpuluhan, 1/2 kalau pecahan. Benda yang sama. Faham? So, jelas ke? Jelas. Yes, alright, good. Next, we go to W. Okay, berapakah jarak daripada W pergi ke pivot? Dia kat sini. Yes. Very good. Dia kata 0.7 L. Okay. The force is W. Okay. Berapakah angle antara W dengan R? 90. Yes. 20. Sin 90. Clockwise or anti-clockwise? Clockwise. Clockwise. So, dia akan jadi negative. And now we apply summation of torque equals to 0. Okay. So, kita keluarkan semua yang kita dah tulis tadi dekat bawah. Okay, jangan saya tulis balik. So, summation of torque equals to 0. So, TL
sin 30 tolak WB 0.5L sin 90 tolak W 0.7L sin 90 sama dengan kosong. So far so good. Okay, so we know that T ialah 1800. Kita boleh assume L sebagai 1. Faham? Kiranya L ni nilai yang kita assume sendiri sebab kita tak bagi mana dia. Yes, sebab kita L, kita anggaplah dia sebagai 1. Sebab kita tak tahu nilai dia berapa. Faham ke? So, dia akan jadi 1 sin 30 tolak WB. Kita ada WB tadi. 100. WB saya berapa WB? 500 darab 0.5 darab 1 sin 90 ialah 1 tolak W which is kita nak cari 0.7 darab 1 sin 90 ialah 1 equals to 0. Now kita ada berapa unknown? 1. 1 je. 1. 1 unknown. So can we find W now? Yes. Yeah, so tolong saya kira berapakah W kita? Kira satu-satu ya anak-anak. Dan kira sekaligus. Tiba-tiba you tanya madam kenapa tak dapat? Madam, saya ada soalan. Ya. Apa dia? Yang pivot tadi tu kan, kita cuma boleh ambil dekat hujung kanan dengan hujung kiri je kan? Pivot. Pivot ke tidak? Bolehkah kalau kita, ya madam, kita cuma boleh ambil yang hujung kanan dengan hujung kiri je kan? Tak, pivot boleh ambil dekat mana-mana point yang you nak jadikan top dia kosong. Point Dia tu dekat ialah tempat point. point tu lah. Empat-empat kosong mana-mana boleh. Tapi Dekat tengah kita tu. biasanya ambil. Boleh. Kita biasanya ambil dekat point yang kita tak tahu info ataupun point tu banyak force. For example dekat sini, dekat yang ni, R ni ada satu lagi weight. So point yang banyak force dekat situ kita selalu ambil. Macam sekarang, kenapa saya ambil dekat R? Sebab nilai T saya tahu. Nilai W saya nak cari. Nilai WB saya tahu. Nilai R yang saya tak tahu. Faham ke? Faham, jadinya kita ambil daripada, kita letak pivot tu dekat tempat yang kita tahu. Supaya dia dikonsumsi. Yes. Betul. Sebab bila kita letak pivot dekat situ, automatic top dekat situ kosong. So kita tak payah pening nak cari nilai R berapa. Okay? Yang lain pun sama jelas? Jelas. Jelas, okay. So can we find W berapa? 928.57. 928.57 Newton. Okay, so kita tengok W dekat sini. Right, thank you. So kita baru menjawab soalan yang pertama. Maximum W. Soalan yang kedua dia kata also determine the magnitude and direction of the reaction force. So how you want to find the magnitude of the reaction force? Masih ingat? Kita cari magnitude of R. Square root of R in X square plus R in Y square. Okay, so Rx kita ada ke Rx? Saya dah ada dekat sini. Ada. Ry, saya dah ada tapi dia tak lengkap. So, you dah dapat, you akan kira dapat Ry dekat sini berapa. So, tolong saya kira. $928.57. Berapakah Ry saya?
528. 5.57. So kita dapat RY dekat sini. So substitute balik dalam base formula. Semakin berkurang dah student saya ni. Boleh tak nanti buat assignment tu? Jangan lupa square tambah dengan 528.57 square. Okay, dapat berapa nilai dekat sini? Satu point 65 darab 10 kuasa 3 Newton. Betulkah? Betul, madam. Betul, madam. So, Madam, soalan kalau dah sebagai letak dalam 10 tu, boleh, tak ada masalah. Kalau you nak letak 165, biasanya kan kena ada 2 decimal places. So, cantik lah kalau letak dalam bentuk exponential. Okay, tak habis lagi. Direction. Theta is equals to shift tangent modulus Ry over Rx. Okay, so berapakah theta saya? Ingat masukkan nilai yang positif sahaja. Okay, dapat berapa semua? 18.73. 18.73 degree. So it is above. Yes, Above. thank you. Positif. Above positive x-axis. Kenapa above? X. Sebab nilai x saya positif kan? Nilai y juga Yes. positif. So kalau x positif, y positif, kuadran yang pertama. Okay, so settle lah untuk example 4 yang ni. Ada soalan ke? Ada, madam. Yang lain, yang aktif malam ni, Tiffany, Zulkarnain, Zahra je. Yang lain macam ada tak dalam kelas saya ni? Ya, madam. Iverson ada. Yang lain ada tak ni? Okay, alright. So, ini ialah 2 example untuk 6.2. Kalau kamu tengok soalan assignment kamu, dia sebenarnya lagi simple daripada yang kita dah buat tadi. So, you baca elok-elok soalan assignment ni. Dah baca ke belum soalan nombor 2 ni? Dah. Okay, so buat macam kita buat tadi. First, lukis free body diagram. Lepas tu buat table, X component, Y component. Solve dulu X dengan Y. Kalau tak boleh solve X dengan Y, baru you pergi dekat top. Okay, tapi ini ialah soalan chapter 8. Confirm lah you kena buat top juga. Sebab itulah saya ajar tadi. Okay, so settle buat top. You tengoklah apa yang soalan ni nak. Force apa yang dia nak. Okay, 6 markah je. So kalau you tengok example tadi, 6 markah tu confirm lah. Solutionnya macam kita dah buat tadi. Okay, so far ada soalan? Madam, Yes. kenapa yang tadi tension tu dia anti-clockwise? Which one? Yang ni? Okay. Tension kenapa dia anti-clockwise? Okay, so tension berada di sini. Okay, ini nampak? Okay. Saya punya beam berada di sini. Sebab saya nak guna angle yang 30. Okay, saya nak guna angle 30. So, saya ambil dia from here to here. Dia bergerak clockwise ke dia bergerak anti-clockwise? Anti-clockwise. Yes, so dia bergerak anti-clockwise. So, kalau anti-clockwise dia ialah positif. Macam tadi ni, tekan kalkulator, sin 30 berapa? (0.5), betul? Ya, 0.5. Right. So, you kata, boleh tak kalau saya nak buat dia
saya nak buat dia anti-clockwise. Saya nak buat dia clockwise. Boleh. So, kalau saya nak buat clockwise, angle yang ada ialah 330 degree. Okay. So, kalau dia, kalau dia clockwise, dia akan jadi negatif. So, tekan sin 330 dapat berapa? Negatif 0.5. Yes, negatif 0.5. You kena darab balik dengan negatif. So, you akan dapat positif 0.5. Okay. Tini tak faham kenapa dia anti-clockwise sebab saya nak guna angle 30 antara force dengan R. Sebab Oh, dia theta mesti itu ialah, dengan R kah? Dia punya... Ya. Sebab formula asal dia ialah torque equals to RF sin theta. So, any formula yang ada macam ni, theta ni. So, theta ialah angle between R dengan F. So, ini saya punya R, ini saya punya force. So, boleh jadi dua-dua. Tapi, it depends you nak ambil clockwise or you nak ambil anti-clockwise. Faham? Okay, Madam, faham sudah. Alright, good. Dan R sentiasa berada di pole ataupun beam. R itu daripada pivot pergi dekat force. Tu je R. Okay. Alright. So, yang lain? Ada soalan lagi? Good question, Tini. Yang lain? Dah siap salin ke? Dadah. Tak ada? Madam. Alright. So, kalau tak ada, sekarang sudah jam 9.36. Lewat dah ni. Okay. Kalau you jenis stay up, you boleh terus try buat soalan assignment. Kalau you jenis tidur awal, lepas kelas ni terus tidur, nanti you ada masa, terus buat. Okay, so up to you. Dan jangan tiru. Okay, so lepas kelas ni, you nak buat kan? You buat boleh, tapi jangan WhatsApp saya tanya soalan lagi. Saya pun nak tidur dah, 9.30 dah. Okay, so kalau you tak ada soalan, esok baru WhatsApp saya. Boleh? Alright, so anak saya dah nangis. Saya rasa itu sahaja. Yang lain ada soalan? Tak ada. Dadah, Madam. So, kalau tak ada, thank you so much and see you esok untuk F19 untuk lab report writing. Okay. Dengar Thank you, tak? Madam. Baby saya dah nangis. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Assalamualaikum. Thank you, Terima kasih. Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Okay. Rumah jap. Thank you, Madam.